email education law masalah nahnu personal lah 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 something. Oh, okay, hakaza. Okay, hayya nuasil. Okay, إذا نحن نريد أن نعرف عن كيفية لتطبيق iceberg theory في الأدب والثقافة. إذا نحن ننظر من جهتين، أولا الأدب وكذلك الثقافة. فهيا نذهب إلى الأدب أولا. قبل أن نعرف ما علاقة بين هذه النظرية مع الأدب، فلا بد أن نعرف ما هو الجبل الجليدي. الجبل الجليدي هذه هي الصورة، آيسبرغ. هل أنتم تستطيعون أن تنظروا؟ هناك نعم هناك جهتين، الفوق السطحي سرفيس، وجزء الداخلي هذا من داخل. ولكن كيف يكون هذا جبل جليدي مثل هذه الصورة؟ يعني كيف يكون؟ ما بدايته؟ كيف يصاغ؟ يصاغ بمعنى ما دي تربنتو، كيف يصاغ هذه أو هذا الجبل الجليدي؟ هيا نعرف معا، فنحن نفتح من هذا المصدر. هذا مصدر باللغة ملايوية حتى نحن نفهم أكثر. لو أنا أشرح باللغة العربية ربما نحن نحتاج إلى ترجمة. إذا نذهب إلى ويكيبيديا أيسبرغ هذا. Okay. يا خديجة نعم أستاذة. اقرأي. أوكي، ولكن لا أستطيع أن أرى ويكيبيديا. لا لا، الآن أنا أفتح في شيرينج. شيرينج، أوه شيرينج في واتساب. لا لا، هل أنتم تنظرون إلى هذا؟ لا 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 اوكي اوكي لا بأس. أنا sharing presenting سكرين. window screen. present screen. اوكي اقرأي. لحظة، أوكي. Iceberg. Iceberg merupakan sebuah ais, air tawar yang terpisah dengan glasier salji atau dataran ais yang timbul di permukaan air. Ia kemudian mungkin membeku dan menjadi pack ais atau tersangkut pada dasar laut di perairan cetek menyebabkan hakisan ais. شكرا يا خديجة. كيف هذا؟ هذه معلومات تدل على أصل الجبل الجليدي. الجبل ما معنى جليدي؟ هل عرفت ما معنى جليدي؟ سكين جلد جلد هذا جبل جليدي مصطلح. جبل جليدي مصطلح لأيسبرغ. اوكي اوكي إذا ممكن نحن نقرأ هنا يا بشيرة. تجري هذا معايير. طيب، bongkar-bongkar ais ini boleh mencapai ketinggian lebih 100 meter dari permukaan air serta dikira berjisim keseluruhannya seberat antara 100,000 hingga melebihi 10 juta ton metrik. Iceberg yang... Alright. Okay. Nah, nah. Ibn hadha hajam, hajam al-jabal jalidi. Nah. Okay. Iceberg yang terapung di permukaan laut cenderung diperhatikan lebih besar di pangkal atau dasarnya yang terbenam berbanding puncak yang kelihatan. Hal ini kerana ais terhasil dari air tulen mempunyai ketumpatan nyaris menghampiri ketumpatan air laut iaitu 920 kg, mendekati 1025 kg per milimeter selaras dengan prinsip keapungan Archimedes. Apabila sesebuah bongkah ais ini memecah hasil pencairan, bahagian bongkah yang lebih berat akan terbalik hasil tarikan graviti. Tenaga potensi yang dilepaskan ini kuat sehingga ada kalanya boleh menyebabkan kegaran di kawasan sekitarnya. Okey, syukran ya Bashira. Walidhalika bisabab hadha, bisabab hadha, fayakun juz dakhili akbar min juz khariji. Faham tu? Fahimna. Fahimna. Alhamdulillah. Izan, saya nerja.
Izan ma'alakah, ma'alakah baina al-jabal jadidi wa kaifa nahnu nutabbik hadhihi al-nazariya fi al-adab. Dan nahnu nurid an nafham. Okay. Hadhihi nazariya hiya uslub kitabah tabnahu al-katib istabna ya banahu al-katib al-amriki Ernest Hemingway. Okay. Huwa yurakis huwa kana sahafiyan فهو يكتب مقالات كثيرة وهو في واحدة من تقاريره في جريدة هو يكتب عن الأحداث المباشرة مع قليل من التفسيرات هذا هو تعريف الجبل الجليدي وتطبيقه في الأدب يعني أحداث المباشرة situasi yang direct, yang langsung berlaku tetapi ma'aqalil minat tafsirat tetapi kurang dijelaskan, ditekankan di dalam sesuatu karya adab. Okay. Di makna, endama asbaha Hemingway katiba kisah kasira, huwa yaktub kisah atau kisah kasira wa ihtafaza bihadhan namat, yakni Al-Jabal Jalidi. Fi adyak huduk murakazan ala anasir suthiya. Duna munakasha mawdu'at asasiya bisyakil sarih. Hal fahimtum? Bima'na huwa indama huwa yaktub kisatan. Fi tilkal kisah huwa faqad yurakis ala al-umur al-kharijiyah. Walakin indama yakra al-qurra min nahya wara tilka al-maqala atau tilka al-kisah al-qurra' sawfa yafhamuna hunaka afkar ukhra allati hawala al-katib an yuzhiruhu ila al-qurra'. Okay, nahnu sananzur mithal law ana ashrah nazariya faqad antum rubama la tafhamuna kathiran lakin ana sawaddi bi amthila ba'da qalil. Okay. بمعنى الكاتب إنما هو يوظف أو يطبق هذه النوع من النظرية هو فقط يركز على عناصر سطحية surface. أسفة. أسفة. حيث كان هو يعني هيمينغوي هو يؤمن بأن المعنى الأعمق لقصة لا ينبغي أن يكون واضحا على سطح يعني عندما كاتب يكتب مثلا قصة أو هو يصمم أفلام مثلا لا يحتاج إلى توضيح المعنى الأعمق. A'maq bermakna makna yang tersembunyi, makna yang mendalam. Tak payah nak apa singkap semua dalam kisah tu. La. Wa innama yajibu an yata'allaqa dimniyan min khilaliha. Walakin bermakna huwa yurakis faqad ala juz khariji. Yani al-isyara. Bagi clue sahaja. Bihadihi al-mu'asyirat atau bihadihi al-isyara al-qurra innama yaqra'una al-qissah mutataliyah aw mutasalsilah fa al-qurra yafhamuna bi anna al-katib yuhawil an yuwaddih al-ma'na al-a'maq wara tilka as-subhiyyah. Okay, ma makna hadha? Okay, hayya nanzur misal. Hal araftum hadhihi surah? Na'am. Mata? An-nas yamsiku ar-rijal yamsiku asyajarah. Nah, lakin ma hadhihi surah? Ma hiya kisah hadha? Ah, kisah. Ada. Tak ada. Tak ada. Oh, ni Mak Jenin. Ha. Hayya nak. Nama Mak Jenin. Oh. Mak Jenin. Yuri and apa tu? Dia nak terbang kan? Oh, nak. Tapi jatuh. Nak. Al-an nahnu nurid an naqra' ma'an laysa ma'an antum iqra'u antum. Okay.
Samitan wa ba'da zalika nahnu nurid an nafham kaifa nahnu nastati' an nutabbiq hadhihi nazariyah benda yang keluar ni hadhihi nazariyah Jabal Jalidi al-an hayya antum ikra'u antum angan-angan mat janin kisah qasira faqat qasira al-link ana sa'utikum link jadi ana sa'utikum link huna tahu wajah tu Muna iftahu waqra'u limuddah daqiqatain al antum mai naam naam okey Oh, intahaitum akhbiruni. Intahaitum. Ah, alhamdulillah. Okay. Kaifa bakun? Lama. Lama. Doktor Samih ni li ana ni li ana ni ana amal tu wa ana akhir al kelas. Izza Samih ni law ana la orang kispi. Walakin walakin Samih tu kuluhum. Asyur ni law masalah ana tak akhar tu li jawab ayu soal. Kenapa? Ah, alhamdulillah. Okey, خلاص. خلاص. الآن نحن نريد أن نفهم هذه القصة. Angan-angan majinin هذا. سطحيا ماذا فهمتم؟ Sufih. Maza wajatum. Hunaka rajul. Mak jenis, sah? Sah. Izan, sah. Ma muskilatuhu. Hal ladaihim. Naam. Ladaihum muskilah kabirah. Muskilah. Yatakhayal. Yatakhayal kathiran. Izan, ma muskilah. Yatakhayul. Naam. Okay, kaslan. Ah, kaslan. Huwa yurid an yakuna rajulan ghaniyan. Walakin huwa la yajtahid, sahih? Sahih. Aza sudhiyan. Lakin ma hiya aw ma huwa ajuzu dakhili. Ma alaqa baina hazihi kisah ma'a saqafah ma la yuwiya. Limaza aba'una min qadimin zaman hum yukhbiruna bihadihi hikayah. Hikayah mak jenis. Izan ma hadaf hum yuhakuna au yahkuna hadihi kisah ila abna'ihim. Ma ra'yukum? Ma ahamiya hadihi kisah? Ahamiyah hadhihi kisah li'annaha
لأنها حينما نحن في أطفال في طفل نحن لازما لدينا يعني أتمنى أن أكون هذا أتمنى أن أكون هذا ولكن بس نحن نستطيع أن أتمنى والحلم ولكن دون اجتهاد تقول إلى مثلا إلى أبي وأمي أريد أن أصبح هذا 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 ولكن بصراحة بس تقول لا تعمل شيء لا تدرس ولا تلعب كثير هكذا لو بجانبي نعم جميل يا خديجة رأيك صحيح ولكن هل فقط في طفولتنا نحن نواجه هذه المشكلة نحن نتخيل في زمن الطفولة فقط لا حتى الآن حتى كبر نعم أو لا ما رأيك ما الموضوع وراء هذه القصة لو نرى في هذه القصة لو كنا نريد شيئا لابد أن نجتهد نعم هذه صحيح هذه استفادة okay. ولكن وراء هذه القصة ماذا حدث في عادات ملايين ماذا حدث عند ملايو الملايوين كسلان ملايو مدح لفا استغفر الله إلا عزت استغفر الله ماذا حدث نعم عندما دخل ماذا إنجليز إنجليزي إلى تانه ملايو هذا ماذا حدث ثم يابان ماذا حدث بالنسبة إلى التاريخ يعني أنت تقصدين نعم فلذلك القصة لا تكتب عشوائيا sesuatu kisah tidak ditulis sembrono صحيح الكاتب عندما ينتج أي نوع من إنتاجات الأدبي وبالتالي dia mengeluarkan sesuatu karya وطبعا هناك هدف خاص وراء ذلك أو تلك إنتاجات فهذا هو نحن نقول الجبل الجليدي يعني من جزء خارجي نحن فقط نستطيع أن ننظر الجهة الخارجية الظاهرة في القصة يعني مجنن ويحب أن يتخيل ولكن لا يجتهد هذا جزء خارجي ولكن جزء داخلي أكبر وأهم من تلك المشكلة هي المشكلة التي قد حدثت في بيئة ملايوية فهمتم؟ لأن هذه القصة هذه قصة من إنتاجات أدبي الأدب الملايوي فلذلك القصة أيضا تشير إلينا عن البيئة الملايوية لو نحن نقرأ الشعر مثلا شعر في زمان العصر الإسلامي إذا الشعر حينئذ يركز كثيرا إلى تشجيع الجنود إلى ماذا إلى الغزو ولذلك هذا هو توظيف الجبل الجليدي في الأدب إذا لم كاريا سسترا نحن نريد أن نفهم أكثر في رملي هل عرفتم في رملي؟ نعم هو من الأتف هل أنتم تحبون أن تشاهدون أفلام في رملي؟ نعم أي قصة أنتم تحبون أو أنتم تذكرون عليه؟ كلها أعطيني مثالا واحدا مادو تيجي يا كاوي تيجي مادو تيجي نفسه أنا وإذا نفسه مادو تيجي خديجه فقط تهيبو نهو تهيبوها لا لأنني أنا كنت من الصغير أنا أخاف جدا مع بيراملي لأنها وجدت الحلم حينما أنا في صغير تأتي جاءت بيراملي في حلمي
wa bisa ke mukhifah jiddan wa ana akhu idza muzu saghir ana la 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 ara walakin hinama ana tusbih kabir ana araha. Ana shuftu al video al kisah. Masya Allah, rubama anti tushahidin kathira hina is falidhalika hatta fi ramli da'a fi manamik. Okay, la basa. Al-an nahnu nurid an nunakish ma'an. Okay. Kisah fi ramli masalan madu tiga. Idan min haisu juz khariji madha hadas huna nahnu na'arif madha hunaka rajul. Rajul yang tazawaj salas nisa. Salas. Walakin bikathir jiddan hela. Maza hela mana? Hela hela. Hela bahasa Arabi aidan hela, sahih? Oh. Sahih. Okey, hadha shakl khariji. Walakin juz dakhili madha hadas fi bi'ah malayuwiyah hina is. Hal tilka al-qissah haqiqiyah waqi'iyah? Waqa'at fi bi'ah malayuwiyah aw faqat hikayah ustuwana, dongeng ke atau realiti sebenarnya kisah tu fi waqi'i toba'an hatal an hatal an izan kam turid an tatazawaj. Ana bujang lagi ustazah. Lambat lagi. La aksud zalik aksudu yani tilka al-kisah fi ramli la tushir ilayna mushkila hakikiya fi bi'a malayuwiya walakin huwa faqad yumassil, dia lakonkan sahaja, walakin al-waqi' hadas aswa' min zalik, sahih? Aswa' bermakna lebih teruk, betul tak? Nahnu nanzur ila ihsa', ihsa' yani statistik perceraian, kam fi yawm wahid aksar min asyarah. Insyaallah. Apa? Insyaallah, masa insyaallah. Enggak, enggak. Masyaallah. Masyaallah. Astagfirullah. Nauzubillah min dzalik. Istighfar ya Bashira. Ayo, hati kau insyaallah. Bila baksa. Idzan hadza huwa tawzif jabal jalidi fi al-adab. Yani al-katib atau al-adabi indama huwa yuntij intajan. Huwa la yukhrij kulla asya ila sathi la walakin huwa yurakkiz ala al-umur al-asasiyah faqat walakin wara' tilka al-umur al-asasiyah hunaka asya aswa min dhalika allati qad waqa'at fi al-bi'a allati ya'ishu fiha al-katib aw ya'ishu fiha al-adab al-madha المؤدب يعني فالآن نحن نريد أن ننتقل إلى توظيف نظرية الجبل الجليدي في الثقافة قبل قليل نحن نتكلم عن الأدب الأدب عندما نحن نقول أدب فمباشرة نحن نركز على إما الشعر أو إما النثر يعني إنتاج كريا. Okay, faham tu? Al-an, indama nahnu nantakil ila al-thaqafa. Mada tazakartum anis al-thaqafa? Ana syarahtu anis al-thaqafa. Ha. Ya, Ustaz. Nah. Hal Ustaz Luqman ma'ana? Ha. Mada fahimtum ya Ustaz anis al-thaqafa? Ana syarahtu qabla hadha. الثقافة بمعنى knowledge أو علم فقط أو ثقافة تشير إلى أشياء أخرى. الأستاذ معنا؟ أستاذ لقمان. عزت. عزت. عزت ممكن؟ ماذا فهمت عن الثقافة؟ Law lam akhta hunaka sakofa apa yang alamiah okey. Takutnya lepas tu dia ada saya lupa bahasa Arab dia ukiran binaan dan ha mas bahadali o mas aidan
Sa'id ni. Adat sabiqah. Adat wa taqalid wal mabani wa ma za aidan. Huruf. Wa kaifa tariqatu tafkir al-mujtama'. Hal tariqatu tafkir mujtama' aidan min as-saqafah? Na'am, akid bi annaha min al-bi'ah tazhar al-tazhar. Na'am, sahih min as-saqafah. Wa wa anna qara' tu aidan anna ad-din asal ad-din juz'un min as-saqafah. Na'am, sahih. Bi anna ad-din yu'assir ila ma'isha au hayat al-insan. Indama nahnu natakalam an istakafa hakikatan nahnu natakalam an hayat al-insan, sahih? Indama nahnu natakalam an hayat al-insan, fal-insan ladayhi al-din alladhi ya'tamin alayhi. Fa-ad-din taba'an yu'asir kasiran ila hayat al-insan. Fa-juz minat takafa, ana uwa. Al-an nahnu nurih an-nakham, kaifa nuwazif. Kemana kita nak implement double jali di expert di asal for Edward C. Howe faster iceberg model qabla qalil fil adab man muassis man isim muassis fil adab Hemingway Ernestated Hembotch ada ana la ada hak kaifa pronoun lagi Ernestated Hembotch Hemingway Lianah Lianah ni kata tu bil Arabiah walakin la adri kaifa di pronounce. Bahasa bihi. Azam Inggerisia Azam Hemingway ya. Iceberg Hemingway. Ada Hemingway iceberg theory. Haza aktub ah. Ernest Hemingway. Ah, huna. Tastati an tanzur ila Ernest Hemingway. Hadza huwa. Hadza fi adab, lakin fi thaqafa Edward C. Hall. Inna nunzur law hunaka surah. Edward C. Hall. Wikipedia mungkin tidak arifah, tidak Wikipedia, bukan ada surah. Kita baca, nahnu nanzur, mada hadas Edward, huwa yatahadas an hadhihi nazariyah. Fi am 1976, tawara, yani dia mengembangkan, hal, ini hal, tashbih Jabal Jalidi li saqafah. إذا كانت ثقافة المجتمع هي الجبل الجليدي فإن الحال يعتقد أن هناك بعض جوانب مرئية ada beberapa aspek luaran مرئية بمعنى benda yang kita boleh tengok رؤى مرئية فوق الماء ولكن هناك أيضا جزء أكبر من ذلك ada benda yang lebih besar مخفى tersembunyi تحت سطحي di bawah permukaan. Okay, ini suthi, suthi yakni surface, permukaan. Tahta suthi yakni hunaka juz akhar. Okay. Dan jawanib al-mar'iyah. Ini yang kita nampak lah. Yang ni yang mukhfa yakni tersembunyi. Okay. Falidhalika hunaka ikhtilafat kabira baina saqafah wa'iyah wa saqafah la wa'iyah. Okay. Budaya yang sedar dan budaya yang tidak sedar. Apa maksud budaya yang sedar ni? Budaya yang nampak eh. Yang tidak sedar yang ni hakikat di sebaliknya. Okey, mari kita lihat maza makna zalika. Okey, lahnu nastati hunaka ana uqasim ila juz'ain. Idzan juz'u awal huwa juz'u khariji. Okey, au nahnu naqul wa'i. Ni benda yang sedarlah yang nampak. Min al-thaqafa fa huwa ma yumkinuna ru'yatuhu wa huwa qimmatul jabal al-jalil. Ni dia
kimmah. Kimmah yakni puncak gunung. Kita boleh tengok dekat sini ya. Wayatadamman sulukiyat, okey. Wa ba'du al-mu'taqidat. Okey. Juzuk khariji daripada saqafah, daripada budaya yang kita boleh tengok adalah sulukiyat, yakni perilaku manusia. Okey, so budaya masyarakat, saqafatul mujtama', nahnu nastati an nafham min suluk dalikal mujtama'. Budaya masyarakat kita boleh faham dengan melihat dia punya perilaku dia. Apa yang dia buat, suka berziarah, suka bagi duit raya, tu sulukiyat. Au ba'dul mu'taqidat ataupun kepercayaan dia. Ah, dia percaya hari Khamis malam Jumaat apa? Hari malam Jumaat. Hantu. Malam Kliwon. Ah, itu juzuk khariji dia. Ah, kan? Walakin akbar min zalika, budaya di sebalik tu kita sebenarnya ada apa? Juzuk dahili. Au lawa'i yang kita tidak sedar eh. Fa juzuk dahili au lawa'i li saqafah aqal min sutahi, dia berada di bawah sutahi, di bawah permukaan. Wa yatadamman ba'dha mu'taqidat wal qiyam wal anmat at-tafkir allati tumkinu ni sila eja ni wara'ahu suluk, okey. Tetapi di sebalik perilaku budaya yang diamalkan oleh masyarakat sebenarnya ada nilai-nilai yang kita boleh relatekan, nilai-nilai yang kita boleh analisis. Okey. Contohlah Melayu ni kalau cara dia bercakap macam mana? Cara dia bercakap. Dia ni macam Arab. Man man yazhab, man yata'allam fi balad al-Arab. Ana. Ya, aula bashira. Kulluhum illa ana. Ana UAE faqat. La, UAE kasi Arabi Yusa. International. Arab kafirun, mana fi. Naam, hatta rumi ana min al-Arab. Ah, kita fi bi'a al-arabiyya aidan. Naam, 4 sanawat ana fi UAE kuns min mana Arab. Ana anam al-Arab. Iza kifa kafa al-Arab indama hum yatakallam kifa aswat. Hey, aswat. So sawtuhu dia ta'ali. Ta'ali. Bisyiddah. Ka'annaha turidu an kazalik. Jidal. Kadang hatu rindu jidal. Amma masyarakat kufa. Indama hum yatakalamuna. Masya Allah. Wah, cuma lasak. Yuhibun an-niza'. Okay. Arab, Arab pernah kena jajah tak? Pernah kan? Tak lah. Yang Perancis tu? Ah, Mesir lah. Mesir pernah lah. Mesir lah pernah-pernah lah. Saudi pernah kena jajah? Tak. Jadi, Jordan kena kena jajah? Tidak. Kenapa? Masabak? Khalifah Utsmaniyah? Okay. Eh, mulakan tak tahu. Kiam. Ada kiam, ada nilai. Nilai dalam bangsa tersebut. Dia seorang yang agresif kan? Berjuang, semangat berjuang. Ya, ya. Arab Spring. Arab Spring tau Arab Spring? Arab Spring. Ha. Kenapa tak Melayu Spring? Melayu super ring. Melayu tak Melayu dari springnya ke spring ke segini. Ah, ni awak cakap ni kau marah orang. Dan hal kaum al-an suluk as-suluk wara tilka as-sulukiyat hunaka qiyam, ada nilai dalam bangsa tu. Dia punya jati diri dia. Okay. Faham tak? Faham tak? Tauzif al-jabal jadidi fi as-saqafah. Macam mana nak implement atau kita nak analisis satu budaya menggunakan jabal jadidi. Okay. Min haisu suthi madha sulukiyat sahih. Au adat, adat saja taqalid apa yang dia buat. Walakin min hais wara dalika hunaka akbar. Au nahnu nakul kesan dia. Taksir akbar min dalika ila al-qiyam wa tariqatu tafkir. Okay? Okay, mahala. Hal araftum kisah Titanic? Naam. Titanic, Saza tengok juga tapi tak adalah tengok babak yang tak elok tu. Ni kita tengok yang time di tengah.
emergency tu seronok tengok kan. Ah, izan mazah sebab mazah sebab gharq as-safina? Apa sebab tenggelamnya safina? Duna ihtimam. Oh, al-qa'id. Nah, apalah cerita. Lupa Allah, solehannya siapa lupa? Solehannya. Allah. Allah Ustazah. Tak imah Gaza. Muslimah sejatiah. Semua sejati ni. Title ni tak payah tengok lah. Tak payah. Tak payah google lah. Tapi walakin warak hazal aflam. Apa yang kamu faham warak hazal aflam? Dia nak cerita apa dalam filem ni? Secara suthi, Istadamat hadis safina ma'a Jabal Jalidi. Berlanggar eh. Dia langgar. Sebab dia ingat jauh lagi. Tapi bawah tu, safina tu dah langgar. Istadam ni bermakna dah langgar dah. Dah hancur bawah dia. Jadi dia tenggelam. Okay. Tapi suthi lah. Juzuk khariji. Nahnu fahim nafi di hazal aflam. Hazal film. Gunakan Leonardo kan. Ada hero. Ada siapa yang perempuan. Sepino Rinaldo tu pun tak ingat siapa nama dia. Ingat hero je. Bukan Khadijah nama dia. La atazakar. La atazakar. Lelaki masih suami malam ni. Okey, lelaki. Ada warak hadal film. Apa yang dia nak sampaikan? Alhu? Atau apa? Alhub kan? Cinta lah, itu dari aspek cinta lagi. Perjuangan boleh tak? Perjuangan? Oh, perjuangan untuk cinta? Selamatkan ajak ni. Sanggup mati. Pengorbanan tabahiyah? Tabahiyah. Ya. Apa pengorbanan dia bagi kayu tu? Dia bagi kayu dekat perempuan tu. Untuk terapung. Kan musim sejuk masa tu. Sejuk lah. Sejuk. Lagi apa nilai yang kita boleh nampak? Alhamdulillah. Kamu jahadah li Najah min kata. Apa dia? Kaya pemujahadah untuk selamatkan diri. Okay. Mas'uliyah. Kula wahid. Ladaih mas'uliyah, sah? Nah. Kenapa ada lagi watak-watak lain syaksiat kesira kan? Dan setiap orang mainkan peranan dia. Cerita dia sangat. Oh, yang letak arang dekat nak gerakkan kapal tu. Aku selah Allah ni. Ya, saya tak tengok yang arang tu. Ya Allah, Allah. Bidikah. Okay. Izzai? Petrilo. Hadha huwa internal wa external, ada external. Laukana behavior. Behavior aza external ke internal? External. Behavior external. Explicitly learn. Yang kita boleh belajar secara luaran. Nampak belajar. Tolong orang contohnya. Conscious ni yang kita sedar. Easily change. Mudah je berubah. Kan? Objective knowledge. Okay? Benda yang kita nampak dan kita terus belajar. Tetapi secara internal, result dah pilih kepercayaan. Ada values. Thought, cara berfikir, pattern. So, implicitly learn, unconscious, difficult to change, subjective knowledge. Okay. Contohnya apa? Kalau orang Melayu ni perkara yang dia susah nak ubah, kepercayaan dia. Kepercayaan baca Yasin setiap malam Jumaat. Susah nak ubah kan? Malam lain tak nampak dia baca eh. Difficult to change, ya? Susah untuk berubah. Lagi unconscious, apa yang orang Melayu kurang sedar? Kepentingan kafi berbanding Yasi. Lol, entahlah. Kita tazkirahnya. Kepentingan kafi berbanding Yasin. Saya twist balik Khadijah punya.
Kepentingan kami buat saya twist. Tapi ramai yang tahu, tapi ramai juga yang tak tahu. Dia tak sedar ada lagi fadilat lain atau ada sunnah-sunnah lain kan? Sahih. Dan akbar sunnah tu. Sahih. Walaupun dia yang masalah yaumul jumaah kan. Okey. Apa beza ni objective knowledge, subjective knowledge? Objective. Saya hang. Otak saya hang, tak dapat nak tolong. Pantang larang tu. Al-Muharramat. Okay. Rubah ma. Bashira mazhab Hanafi. Mungkin kalau objektif kalau jamit di untuk satu pandangan tu dia tak luas. Okay. Subjektif. Pandangan luas kot. Yang ni awak sak ya. Mungkin min wajhatin umum. Okey. Orang Melayu ni secara surface kita nampak dia lembut kan? Orang Arab dia keras kan? Tapi ada tak berlaku santau sihir banyak dekat negara Arab? Banyak berlaku. Ada. Di Malaysia? Banyak juga. Banyak juga. Banyak juga. Kalau di dalam kalangan orang Muslim lah, Muslim Arab, banyak tak berlaku sihir santau? Muslim-Muslim. Muslim Arab. Tak, dia kurang sihir santau. Yang berlaku kalau di Mesir apa orang-orang? Orang Masih. Orang Masih banyak buat santau. Sihir. Kalau budaya masyarakat Islam, Arab, tidak eh. Jadi secara objektif kita nampak lain, tapi subjek benda yang kita tak nampak, Melayu ni kadang-kadang dia hasad dengki kan. Satu. Baik dia, baik rupanya dia santau, dengki. Dia letak apa? Semacam lah ya. Pangkau. Ya. Jadi benda tu tak nampak. Perasaan subjek, subjek ni benda yang tak konkret, yang kita tak nampak. Itu maksud subjective knowledge ya. Dia punya budaya yang kita tak perasan ya. Kalau hasad dengki dia santau kan. Sekarang bukan santau ya, sekarang bunuh. Perasan tak? Tak, teruknya isu semasa saya. Okay. Saya kurang kurang fahamlah subjektif dengan objektif tu. Maksudnya kalau objektif tu dari segi luaran, so subjektif dari segi dalaman. Jadi maksudnya di dalam budaya masyarakat kadang-kadang kita nampak yang baik tu berlaku, di sebalik tu ada nilai yang kita tidak perasan. Itu yang kamu kena analisis. Nilai ni adalah assignment kedua kamu. Nanti kamu akan interview mukabala ma'ah Ajnas. Salah. Naam, Ajnas mukhtalifah. Tiga. Seorang Melayu wal kalau kamu ada Arab mungkin Arab, lakin salah Ajnas mukhtalifah. Ustazah, kalau kita nukarin baina al-adiyan? Adiyan tak. Lianna al-an nahnu la natakalam an din. Nahnu an thaqafah. Boleh. Like an Zawaj Zawaj mungkin. Zawaj. Ya Muzifa. Mabani Zawaj Tafali. Walakin qalat ustazah adiyan juz' min thaqafah aidan. Al-an Izzat yaqul ad-din faqat la, ad-din faqat la. Lakin syumul yani ليس الدين فقط ولكن كل وراء ذلك ليس الدين فقط ربما التقاليد ربما طريقه التفكير المباني ممكن مباني يعني ليس الدين فقط فهمتوا اوكي اذا ماذا نستطيع ان نفعل هناك طريقه واحده satunya jalan لتعلم الثقافه الداخليه للاخرين هي المشاركة بالنشاط فيها في ثقافتهم ليس فيها
kita kompetitif. Salah satu cara atau satu-satunya cara untuk kita menyelami budaya masyarakat adalah dengan cara apa? Boleh ke tengok gambar? Tengok gambar boleh tengok gambar aja? Tak. Tak, boleh duduk dengan masyarakat tu. Ya, kalau kita tengok filem je boleh ke kita kata, oh orang Jepun macam ni. Orang Bet Sakofat. Ya. Tak. Kena musyarakah. Ada ta'amul, mu'amalah. Baru nahnu sanafham. Mada hadas, mada waqa. Fi tilka as-saqafa atau fi tilka al-fi'ah. Faham tu? Fahimlah. Izan, ma'alaqa baina hadha daras ma'a takhasusatihum takhasusatikum yakni ittisalat al-mihaniyah professional communication. Izan, ma hiya alaqa baina hadha daras ma'a magister ittisalat al-mihaniyah. Ma ra'yukum? Laula nahnu la na'rif as-saqafah kaifa nahnu nastati an tawassul bi professional. Insya'Allah. صحيح. ولذلك هذه مادة مهمة. ليس نحن نريد أن نقرأ أشعار شعر وجه شعر وجه بانتون لا. وراء ذلك الهدف هو نحن نريد أن نعامل معاملة صحيحة مهنية مع الناس الذين يعيشون في Baladin. Okay, faham tu? Faham lah. Nak tasil istisalan, la buddha an nafham mahiya tarifat tafkir. Masalan ma'al falidhalika al-malayuhu indama huwa yatahadas ma'asin mubasyaratan al-lahjah yatahawala berubah kan? Eh, lu mau pergi mana? Ya, Maya. Dia kenapa lambat datang kerja? Profesional tak tu sebenarnya? Lah Arif, Sakofah rupanya profesional. Dia cuba menurunkan takallam nas ma'a madha hadis Nabi SAW kan? Cakaplah dengan manusia ala qadri ukulihim. Dia punya level of knowledge kan. Jadi sebenarnya kita meraihkan dia. Itu professional lah. Kalau cakap dengan orang yang dekat luar-luar tu kan, lu apa. Walakin indama fi seminar masalah fi muktamar, cakaplah professional. Cara dia walaupun ada orang Cina, orang India, janganlah cakap lu apa pandangan lu. Bau kena lempar nanti. Bau fail kita punya presentation. Ya, itu nama dia professional. Faham tu? Fahimlah. Namanya Adil. Adil bermakna wabak asyak fi makani. Letak pada tempat. Itulah alaqa ma'hadihi alaqa baina magister fi ittisalat al-mihaniyah. Kalau kita nurid anafham hadihi nazariyah. Mafahman jayidan. Inna mana nan takallam ma'anas la natakallam ashwa'iyan mubasyaratan la labuda an nufakkir awalan ma hiya afkar rubbama nahnu naqul shay'an walakin annas yafhamuna shay' akhar wara' dhalika aw tilka al-kalimat. Jadi kena hati-hati tu professional. Ha, faham tu? Dah macam tafkid pula. Dia ambil tafkid dari itu. Betul. Okay, Nuasil. Okay. Izan indama yadkhul al-mar'u thaqafatan jadidatan di awal marra tazhar faqat sulukiyat az-zahira. So bila kita masuk dalam satu kawasan, kita boleh nampak dia punya perangai sahaja. Walakin indama yaqdil mar'u al-mazida min al-waqti, tapi bila kita spend lebih masa duduk lebih lama di tilka thaqafat jadidah, sayatimul kashf an, kita boleh singkap, kita boleh korek ke dalam-dalamnya. Oh, rupanya ada dia punya kepercayaan maktafadat. Ada qiyam dia, nilai dia. Wa anmat tafsir, cara-cara dia berfikir. Faham tu? Allati tabi hazzat suluk. Yang mana tiga benda ni lah yang akan yu'addi ila tilka as-sulukiyat. Benda ni akan mempengaruhi kelakuan masyarakat tersebut. Okay, faham tu?
Ana atakalam kasiran ah. Sejam lebih dah saya bercakap ni. Izan al-an syariku ma'ana khibratikum. Boleh kongsi tak pengalaman awak duduk kat mana-mana negara orang? Ceritakan budaya dia. Apa yang kamu faham? Eh sikitlah. Setiap orang mesti cakap ni. Okay, siapa mula dulu? Man yabda? Ella. Bashira. Bashira. Man wafiq. Bashira na'am. Ittafaqna. Ya, musta'idah. Bashira. Ya Allah. Abdali. Ibda. Nasir, kam sana, arba sana wat, sah? Na'am, arba sana wat. Okay. Sarikum ma'ana khibratikum fi Mesir. Min nahiyatin at'aimah ala... Saqafat al-Arab. Saqafat al-Arab. Saqafat yani at'aim al-mabani. Pilih satu dan kongsi yang... Law min nahiyati ana urid yakni min nahiyatin at'aimah fi Mesir. At'aimah? Na'am. Ana fi awal marah fi Mesir. Wajatu pino rot kuzaf pino wa cuma yang fi tokmia masalan la aku tokmia mislu dajaj makli lakin ana tapi dari segi luaran tu dia pelik lah macam tu so ada ema pinis macam pelik. Ada yang boleh masuk, ada yang tak boleh masuk. Okey, izan tokmiyah tu dia adalah mustawa, ayu mustawa minal mujtama' alladhi ya'kulu tokmiyah. Mustama' mutawasik ya ni? Mutawasik. Yeah. Izan falsafah min dalika ta'am, apa dia falsafah dia adalah itulah realiti orang Mesir kan? Dia punya masyarakat ya. Masyarakat dia apa? Laisa ghaniya tak? Naam, laisa ghaniya. Naam. Awak sya'run li ta'am, Masya Allah. Dia rakhis. Rakhis tak? Rakhis, naam. Izan, ma'alaka baina ta'miyah ma'a hayat al-Misr? Al-Misriin. Masalin, yakni minnaya timun mala. Ala ko mazalik dok tu. Tokmia tu ada yutbah dimasak dekat mana? Dekat tepi-tepi jalan ni. Tepi jalan. Ha. Naam. Itulah kehidupan orang Mesir betul tak? Ha, betul. Dia semua benda dia buat tepi jalan. Lepas tu memang terdedah lah. Ya. Okay, jadi fahimtum al-an yani sulukiyat al-mujtama' hunaka min juzuk dakhili yu'abbir an saqafati budaya dia. Cara pemikiran dia pun macam tu, betul tak? Betul. Tu dari sudut makanan. Okay, syukran di Bashira. Amma nahiyatin ukhra. Haya. Man. Awla aydan fi Mesir. Mada wajadti? Haya, syariku ma'ana. Awla iftahi kamera. La. Gimana? Marah tu bahaya. Kenapa asal? Okay, yalah. Femis, wujud fi... apa ni? Yaum Zifaf. Naam. Dan iman hum... yani... kasiru dawda fi... wastil lail. Hum yataraqas... kasiran al-rijal wa nisa yataraqas ma'an. Wallah? Naam. Apa ni? Lakin ana ra'aitu fi imarati. Wa naam dawda. Tu kalau ayat Islami tak kan tahu nak. Rubama ghair Islami ya. Ya Islami tak pernah nampak. Ya. Ana tu anak Islami. Lau Islami. La islami fi muhadara. Fi muhadara fi asna'i. Ana hadartu zawaj sadiqati huwa maliziyah walakin ummuha misriyah. Wa yatazawaj ma'a arabi faqat arabi aidan. Fa nahnu nataraqas kulluna.
Fi qa'a, hunaka qa'a sayyidat? Naam. Ah. Ah, akadza. Fi qabla ra's. Ah, nabda bi istighfar. Masya-Allah. Ah. Masya-Allah. Hazrat. Ana aidan ma'ahu. Ah, menari apa? Narilah, lama tak menari kan? Ah, dia menari. Masya-Allah eh. Music, music dia kuat sangat. Ah, nah. Lepas tu yang dia dia tu yang apa nama yang biasa menjerit tu. Kalau ah, ada Oh, yang tu. Naam. Takarut. Ha. Takarut. Takarut. Terus kan alam musyarakah. Ya ukhtain. Misriyatain. Al-an. Akhir fi Luqman aidan min al min al Masr. Naam. Yalla. Takarut. Takharus. Zagharus. Min Shubra. Shubra, Shubra. Man min Shubra. Mazah yujad fi Shubra. Analah asli lahuna. Shubra. Shubra Jamil. Ke Zibala. Zibala. Min haithu saqafat al-Arab al-Misri fi Shubra. Mazah wajadta ya Ustaz? Masalan wajad kullu jidar hamam wa kullu makan zibalah. Masya-Allah. Hadza adi adi fi mis. Subhanallah. Walakin kaifa i'timadihim bil Islam, masalan bil Quran. Bil Quran law fi fi Ramadan, Ramadan Karim kullu masjid masyhur bi taranum bi qiraat. Naam, sahih. Bi qiyamulail bi Maidatur Rahman. Hadza lazim Ramadan, Ramadan karim. Zikriyat ha kaseera huna. Bardan wa salaman. Naam. Izan min haith i'timadihim 'ala ad-din jayyid, walakin tatbiq ad-din hadha fi hayatihim يعني قليل من ناحية صحيح؟ صحيح. ركز. هذا عادي. عرف والعدد والعرف في مصر. زبالة وحمام في جدار. نعم نعم. لأن أستاذ لقمان بتكره جدا مصر. زعلان. زعلان. زعلان جدا. لأن اعتمادي بالإسلام ما شاء الله. لكن ما شاء الله. Walakin di Qatar masih mafi masalah di Qatar. Naam. Ah, Nazif di Qatar. Mungkin Qatar ghani, walakin di Misr laysa ghani. Mutawassit. Izan madha fahimna? Al-iqtisad aidan yu'assir fi hayat wa thaqafat al-insan, sahih? Naam. Nukud hadha law nahnu lama'in dengan nukud hadha sawfa yu'addi ila asya' wal masyakil kasira. Wa tariqat tafkir aydan yakhtalif. Al-ghani wal masyakin al-fukara aydana. Faham tu? Saqafa laha khalfiyah. Biasa saqafa hunaka khalfiyah. Ada dia punya juzuk dakhili. Okay, faham tu? Faham lah. Alhamdulillah. Okay, al-an. Izzat wa Khadija man shark ma'ana. Tafadhal Izzat. Izzat. Izzat dapur tu dia nak masak. Elak lah. Ini background je. Nah, mana paham tu. Nanti apa ikhtarta tilka surah. Juzu dakhili an afham al maksud. Wah. Numaris an nazariyat. Hai, ana ini soal mahwa syai' alladhi khatara fi bibalikum hinama sami'tum an Vietnam. Vietnam? Vietnam. Vietnam. Bikasir badar rakhis. Kain murah, telekom Khadijah. But then? Naam. Wa ma asbaha dhalik. Naam. Okay, taib. Ana fi sana 2017 ana ishtaraktu hunaka al-jama'ah at-tawawiyah
لمحاسيسوا لكل الجامعات المحلية في ماليزيا تحت وزارة وزارة التعليم العالي كمنتر بنتينجي. وأنا ذهبت إلى فيتنام ليس لشوبينج لكن لمشاركة محسنس أو عرب إنجليزية نقول Green Summer Volunteer Campaign for 2 months in Vietnam. أنا ذهبت لفيتنام لشهرين في هو تشي مين سيتي ولكن ليس في هو تشي مين سيتي ليس في مدينة لكن في مكان ريف جدا دون إلكتريك دون واي فاي وما أشبه ذلك وأنا عشت دون هينفون هكذا فماذا حدث في ذلك العصر سيك عصر في ذلك الوقت أنا مع 50 الطلاب من الماليزيين أوكي طيب ولكن قبل ذلك أفيدكم علما في فيتنام هنا قبل mahasiswa أو قبل الطلاب الجامعي خريج يعني قبل حفلة التخرج يجب عليهم أن يشاركوا في هذه الحفلة أو volunteer campaign في 2 months. فإذا نحن في ماليزيا نحن أساعدكم لاستقبال ذلك كامبين. إذا ماذا حدث هنا؟ أنا لست شوبينج ولكن أنا أساعد القرى وكذلك الجندي والشرطي وطلاب جامعة في فيتنام لكي أنا kita buat jalan kat situ, saya di Bangla, di Vietnam. But then saya buat chat, semualah saya buat dalam volunteer dalam masa 2 bulan. Jadi apa yang saya nampak kat situ, masyarakat dekat sana, apa yang kita faham, Vietnam adalah negara dual alam salis, sahih? Dan dia tak ada alam salis, dia macam ghair mutakadimah, adalah ghair mutakadimah kan, akan misalnya nahnu fi Malaysia. Tapi apa yang kita boleh belajar di sana, mereka sanggup untuk berpeluh-peluh walaupun mereka mahasiswa jurusan engineering, jurusan doktor, mereka sanggup untuk membantu masyarakat dalam apa sahaja bidang yang mereka mahir. Walaupun mereka mahir dalam contoh say doktor, tapi mereka boleh bantu dari segi kesihatan. At the same time mereka juga bantu kami untuk membuat jalan, pasang simen. Saya 2 bulan saya hitam. Balik Malaysia saya hitam. Jadi di sana saya belajar erti kesukarelawanan di mana masyarakat Malaysia sangatlah kurang, kita terlampau selesa di bumi kita sendiri. Walaupun mereka Vietnam negara yang ghair mutakadimah kami sedang nahnu, saqafah mereka untuk membantu amat tinggi kalah sebagai seorang Islam. Jadi di sana saya sangat belajar kita membantu tidak kira agama, bangsa dan negara gitu. Apa saya belajar menghormati orang tua yang bukan Islam dan terus naik sebagai dakwah apa nama ni walaupun saya di bawah kementerian kita bekerjasama dengan kerajaan Vietnam. Saya belajar macam-macam di sana. Saya susah, saya tak nak cari makanan halal pun susah. Tapi itu tak tepilah, saya cerita tentang semangat kesukarelawanan di sana. Jadi hatal an dia punya kempen tu mazal maujud. Kalau tak mereka tak boleh grad daripada universiti. Jadi ketika itu Dr. Mazli Malik kan menteri, kononnya dia nak apply tapi dia dah turun dah, aku semua telah tak tahu berlaku. Anyhow dia semangat roh atau tawaiyah tu kesukarelawanan muhim menjiddan. Wallahualam. Ke? Ke macam over? Ini Khibrati Ana. Oh, Mike. Doktor. Tak dengar. Khibrati Ana di Vietnam. Di Muda Syahrain. Khibra Jamila ya akhi Azad. Izan anta al-an fahimta saqafat al-Vietnamin, tak? Sah. Wa ana... Wa anta tastati an tuqarin baina saqafatain malayuwiyin wa Vietnamin. Dan qabla qalil Izzat huwa yatakallam an tawzif nazariya Jabal Jalidi wa huwa aidan yuqarin baina saqafatain. Masya Allah. Masya Allah. Cuma test. Tak banyak nak over sangat hang. Okey. Al-an nantazir. Ha ya, nantazir minal hidayah.
hatta al-an hana waqt li syarat hayya Adija. Ana fi Urdun salah satu sanawat manus. Wa kathir jidan asaqaf fa allati ana ara walakin ana fi wahid allati ladaihum adat law masalan al-ma'kulat law anta tukhallis al-ma'kulat kulluhum yani hadha laysa jayyid. Maksudnya dorang ada satu adab yang macam kalau makanan, kalau kena tinggalkan sisa. Kalau kau tak tinggalkan sisa, kau macam miskin. Sebab diorang kan negara yang tinggi mata wang dinar, betul tak? Yang itu kalau dekat kawasan Arab yang kulit-kulit putih lah, yang betul-betul asal Urdun. Tapi ada Arab yang datang dari Palestin tu, budaya dia lain pula. Budaya dia, ikramu duyuf dia bagi tetamu makan. Saya pernah pergi yang rumah yang memang susah. Tetamu makan dulu bagi banyak sangat, rupanya kita orang tak memang tak mampu nak habiskan. Satu orang tu penuh, rupanya lepas kita orang makan, diorang masuk habiskan makanan kita orang. So ada dua budaya yang berbeza yang saya nampak lah untuk dua jenis sudut ekonomi. Jenis sudut ekonomi kaya dengan sudut ekonomi miskin. So kat situ saya macam belajar konsep apa dalam sakofat dia, dalam culture dia nak menghidang makanan tu pun dah tengok dah macam mana cara pemikiran dia sebenarnya. Dan dia sangatlah berbeza dengan Malaysia. Kalau Malaysia pula kalau Malaysia ni lah kan muliakan tetamu kan. Tapi tak adalah sampai kita makan sisa tetamu, tak pernah kan. So macam tu lah. Tu lah yang saya, yang antara benda saya macam selalu terkesan lah yang saya kat sana. Banyak lagi kalau pergi rumah orang Arab. Yang seorang lagi tu pula memang sebab saya hobi saya suka jalan-jalan pergi rumah Arab. Hujung minggu je sekali je akan hilang daripada rumah. Dia pergi melepak dengan pergi rumah orang. Boleh masuk makan? Boleh. Boleh, saya tak ada masalah makanan. Bagi je apa. Hujung minggu buat assignment. Study. Tak, saya jadi belajar kat Jordan kuat berjalan. Sebab tu dah Mu'adal pun dapat. Mu'adal pun dapat cukup-cukup je. Asal lepas je lah. Saya buat tak ngomong. Masuk UITM rasa. Rasa. Itu jelasan lah. Aku dah besok assignment lah. Korang rasa lah assignment. Okay, Jamil Jidan, syukran ya Khadijah ala musyaraka. Fa masya Allah khibratuki kathira fi Urdun. Wa la'alla tilka al-khibra tu'assir fi tariqat tafkirika. Sahih? Na'am, sahih. Wa kullu saqafa wa kullu al-bi'a alati nahnu na'ishu fiha taba'an tu'assir fi tariqat tafkirina. Alaysa kadhalik? Sah. Bala. Jidan, syukran ala al-musyarakah. Jamila jidan, saqafa masya Allah mukhtalifa. Ya nahnu nastati'a nafhan masya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala kullu mujtama' kullu insan yakhtalif an syakhs akhar. Sahih? Min nahiyat kathira. Jidan, la yumkinuna al-hukum. Kita tak boleh hukum lah. Ala saqafa jadidah. Bina'an ala ma narahu faqad. Walakin. Indama nadkhuluha li awal mara la nastati' an naqul hadha, don't judge a book by its cover, walakin yajib an na'khudh al-waqt al-kafi lit'aruf ala al-afrad min tilka as-saqafa wa tafa'ul ma'ahu. Wa yumkinuna al-kashfu an al-qiyamah wal-mu'taqidat allati takmun wara suluk zalika al-mujtama. Sahih? Sahih. Izan, ma'alaqa bainal al-adab wa-saqafah? Ma'alaqa bainal al-adab wa-saqafah? Okay? Nahnu katabna maqalatan an haza. Okay? Ayya nanzur. Ada wajibat tu nak? Allah. Sazah malu saya. Awalan Izzat. Iftah Izzat awalan. La ilaha illallah. Izzat. Doktor Tuhibuji dan Izzat.
دور ثقافة في تأثير الفن الأدبي تغيير وصف الثقافة والأدب حسب الواقع. ما شاء الله هذا مثال وايان كوليت أشياء كثيرة نستطيع أن نتعلم من كتابة التي كتبها عزان. وظيفة الأدب لغرس ثقافة في المجتمع ما شاء الله. هذا هو نزور تيك توك سناب شات. أنا قرأت هذه ما شاء الله كتابة جيدة جدا لعلكم تستفيدون. يمكنكم أن تقرأوا أيضا كتابة عزان من جوجل درايف. ثم أهم الحمد لله وأهمية الأدب في تعلم اللغة العربية مذا كثيرة جدا يا توسيع مفردات عربية حول القراءة العميقة تتيح فرصة لممارسة اللغة العربية معرفة الثقافة الناطقين وغير ذلك. شكرا يا عزت. إذا طبعا هناك علاقة قوية بين الأدب والثقافة أليس كذلك؟ بلى يا أستاذة. نعم. وأخلق من أيضا شارك معنا علاقة بين الأدب والثقافة. أنا قرأت ولكن أظن يعني مضمون هذه مقالة عن الأدب لأن أستاذ لقمان قبل هذا لا يتعلم أدب صحيح؟ لا بأس. المهم الآن لعلك تفهم كثيرا العلاقة بين الأدب والثقافة. أستاذ هل أنت معنا؟ هو في العمل. هو في العمل. لا أعرف. أوكي وهذا أولى. لا هكذا. كتابة أولى. إذن أولى ثقافة هي النظام يتكون من المجتمع. أوكي أنا قرأت كله جميل جدا وممتازة. يمكنكم أن تقرأوا. وان أن بشيرة أيضا. في كتبتي أنا هذا مفهوم أدب مفهوم ثقافة هذا مثال ثقافة يونانية هذا علاقة أهمية الأدب في تعلم اللغة. خديجة يا أختي كتبت قصر جدا يعني أنا لا أستطيع أنا لا أدري كيف لأشرح. أوكي الآن بعد دراسة أنا أستطيع إن شاء الله. الحمد لله. إذا لابد عليك أن توصل الكتابة. أوكي إذا أنا سأرسل سأعدل هذا وأسلم جديدة هكذا. نعم لا بأس. يمكنك أن تكتبي مرة أخرى لأن لا تقل عن 60 كلمة بمعنى tidak kuranglah أكثر من 60 فهمتي؟ فهمت. لكن أهمية الأدب كتبتي جيدة. شكرا يا جماعة على المشاركة. أوكي الآن نحن فهمنا هناك علاقة قوية بين الأدب والثقافة. أوكي ما رأيك يعني أنا فتحت قبل قليل آراءكم نحو هذا الموضوع لا بأس به. المهم كما شرحت في شرائح الماضية الناس هم بحاجة إلى التعبير عن آرائهم. أوكي فلذلك الأحداث التي تحدث حولهم أوكي هم يريدون أن يشاركوا مع الآخرين فتلك الحاجة تؤدي إلى إظهار وتحديد موقعهم في بعد المكان والزمان فبشكل طبيعي إلى عملية التوثيق هذه أحداث هذه أنا شرحته أوكي؟ فلذلك ينظر إلى أن الأدب أنه إنعكاس cermin karya-karya sastra adalah cerminan kepada budaya. Hari ini اليوم filem Melayu مضمون فيلم ملايو ماذا؟ كونتين فيلم ملايو بيسا با؟ Playboy لها ها؟ Cita hantu dengan cita-cita كان؟ لماذا؟ لأن ثقافة تنها سادة tapi لو كان فيلم إنجريس با؟ Action Science fiction
Science fiction. Cerita-cerita pasal pengabaran harta karun. Ya. Yeah. Anna, sifatihim hakal. Faham tu al-an? Faham. Saqafa yu'asir al-adab wal-adab aydan yata'asar bis-saqafa kathiran. Al-adab in'ikas, yakni cermin akan refleks kepada as-saqafa. Okay, faham tu? Okay. Kaifa, okay. Al-an, kaifa as-saqafa tu'asir hayatik. Macam mana budaya boleh mempengaruhi kehidupan awak? Mungkin boleh share? Budaya, contoh budaya apa? Man Kelantan? Bashira. Bashira Kelantanis. Bashira ada tak Kelantanis saqafa mumayyaza yang istimewa lah yang mempengaruhi kehidupan awak? Walaupun awak duduk di Selangor. Ana pi Madrasah Sanawiyah, ana pi Kelantan, MMP, Mahat Mawadi. Zain, kaifa tu'asir saqafat Zain ana minan yakni bi'ah kalau bi'ah panggil dia macam kelompok-kelompok kiranya, tak asuk tak asuk, na'am tak asuk asobia Asobia, lau yakni sebab kan logat lain. Kiranya lau dalam sekolah tu kiranya campur negeri. And then kalau contoh kiranya Kelantan, tu sahih makna Kelantan pakai. Dia tak campur dengan luar. Macam tu. Awak part mana? Awak campur orang tak? Campur sebab saya orang luar juga. Kiranya laki, saya sekolah Kelantan. Naam. Lelaki min Kelantan sah? Anak mak je. Umi. Abi pi Perak. Tidak anti lah tetap kelamin bila hajah Kelantan sikit. Lak. Miskin. Walak tu pi KL. Ni orang KL. Tak. Dia tak ngaku. Padahal budu yang darah tu ada. Izan, Hazam saqafa Kelantan, ta'asub Asobia. Izan, hal hadhi saqafa tu'asir fi hayatik, dia memberi kesan tak pada hidup awak kat sekolah tu? Kat sekolah lah, tapi kat kalau patut dah balik tu tak. Okay, Jamil. Okay, siapa lagi nak share? Seorang lagi, yalah. Tarik ke mana? Izan, sebab Izan. Orang Negeri Sembilan. Ya Allah, Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Tapi saya SPM saya belajar dekat Selangor. Hantar Minang awak, hantar Minang. Apa? Hantar Asluki? Asluka Laisa Min, mana Minangkabau? Naam, anak asli Minangkabau. Nenek moyang, anak pakcik-pakcik semua Minang. Bongek. Hal huna kasakafa Negeri Sembilan al-Minangkabawi alati tu'asir fi hayatika anta masalan fi zawaj masalan na'am sah rubama saqafa al-adat perpati haza apa dia bi anna ummi anak bongsu falazal guna ke anizaat anizaat masya-Allah. Baina al-usar. Mawaris. Tapi walakin kod halat muskilah. Min haitu six sanawat ustazah nahnu gunakan izaat. Ya Allah, miskin. Miza yakni min haitu mawaris? Sahih. Li anna fi Negeri Sembilan. Ana aidan Negeri Sembilan ya jamaah. Ana ni apa? Solomak. Suku Solomak. Oh, saya suku anak Aceh. Gitu. Anak suku Solomak. Jadi Inti suku anak Aceh. Nafsu Ma'i anak Aceh. Wah, wow, hai Aceh geng. Asobia. Anak suku kata. Suku kata. Izan. Wah, Aza Negeri Sembilan Aidan. Dia tak boleh kahwin dengan
sesama suku. Harus sesama suku. Tak boleh. Sahih. Kalau tak, kena bayar denda. Sahih. Oh, ada lagi? Ada. Oh. Kalau ya? Kalau tak patah tiap. Nak dengar? Ha? Tak pernah. Nogori ni tak tahu sangat. Kena cakap. Kalau kahwin juga dengan orang dengan orang yang sama suku, sama ada anak-anak yang lahir ni patah, cacat ataupun tiap mati. Oh, macam yes. Tu. Sampai sekarang. Jadi iza antilka taqafa tu'asir ila hayati. Fa iza dika ana akhtar rajul wa zawj laysa min negeri sembilan. Zawasti ma'a ayu negeri Selangor lah. Selangor. Oh, Selangor. Yes, Jerami. Hadith Qadim. Al-Jid Al-Qadim. Alhamdulillah. Okay, hayan wasil nahnu fi nihayatil fasl lah. Al-An. Okay, maza indana. Ah, intahayna. Tahayna min al-fasal walakin hunaka azza al-wajib al-jama'i. Ustazah, ana iza wal umman turidu tas'al bin as. Naam, sah. Azza, Izzat. Macam mana nak mula? Ustazah, alhamdulillah. Kod badakna al-wajibat. Okay. Wa tumma kod if. Uskuti awlah. badakna al-wajibat wa kazalik fa'alna al-muqabalat aidan. Walakin nahnu khaifun law mawdu' mardud bi i'tibar yani ma makna murad min ma'ayir hadhihi al-wajibat li anna اخترنا موضوع وهذا ذلك الموضوع يتعلق بثقافة الدينية الثقافة ما بين الأديان والأديان المشتركة فيها إسلام والهنود ومسيح ها مسيحي كان تiga هذه الأديان الثلاثة هل هذه هذا الموضوع مناسب بهذه الواجبات لماذا بدأتم؟ أنا كنت سأشرح في الفصل كان صح؟ نعم لأن preparation صحيح nak buat preparation sebab saya tengok dalam kalender ada banyak lagi benda nak buat, jadi kami buat awal. Kalau ada silap boleh repair tu. Saya nak tanya boleh tak buat macam tu? Okey, al-an ana sa'ashrah. Abda' min jadid ana sa'ashrah. Okey, al-wajib al-jama'i grouping Group ni ada nahnu nuqassim ila majmu'atain, dua group. Okey, majmu'ah wala tahtawi ala salas ashfas. Majmu'atain yang tahtawi ala syakfain. Satu group, tiga orang. Satu group lagi, dua orang. Boleh? Okay. Boleh. Okay. Labuda alaikum an tuqimuna bil muqabala ma'a thalath ashfas min ajnas mukhtalifa, masalan al-hind, sin au ini au yani min jenis mukhtalifa, dari bangsa berbeza lah. Sing apa lagi kat Malaysia? Kada azan ke apa-apa tu lah ya. Okay, bangsa ya, bangsa tau. Doktor, Lau yakni Melayuin, Arab, wa sini yakni haza. Mungkin. Oh, nah. Mukhtalif thaqafat. Al-muhim mukhtalif thaqafat. Oh. Kalau dia orang Islam pun tak apalah, orang in China Islam, India Islam, sebab kita tak fokus pada agama. Nanu al-an nurakis ala thaqafah. Oh. Tu haza. Ana mawdu' ana haza. Literary and cultural thaqafah. Kan din Tumma okay. Tahlil bayanat al-muqabalah. Okay. Hal Arab tu kaitan tahlil bayanat muqabalah? Tahu tak cara nak analisis apa tu? Tak pernah guna NVivo, tak pernah dengar NVivo. Pernah dalam basis metodologi pernah dengar, tapi tak pernah apply. Atlas TI?
sama juga. Tengok macam tu je. Allah, miskin lah. Ada research methodology tak? Ada belajar research methodology manhajul bah? Naam. Darasna al-an fi hadha al-fasl. Is al-muhadir kaifiyah tahlil bayanat mukabalah. Tanya macam mana nak analisis ah? Doktor, izin naktar yakni min kuantitatif kualitatif hakaza? Okey, ala sa'asyrah. Okey, tahlil bayanat mukabalah wa afkar ayinat. Dan apa, opinion lah, opinion sample tu. Apa pendapat mereka. Dan ma'a mukarana bainal tilkal arak. Awak buat silang budaya. Kamu mukarana lah. Ukarina, kamu compare apa perbezaan dan bima indah mana tu nak kul compare mukarana, mana nona tu menjihatain, usus al mutasyabihat, asas yang ada persamaan dan juga asas yang mukhtalifah, titik perbezaan. Bila mukarana kamu tengok apa persamaan dan apa perbezaan. Okay, panjang dia, belum tengok panjang dia, mau'idu taslim, usbu' tasir. Al-an nahnu fi usbu' sadisa. So, nahnu indana salasa asabat. Okay, salasa asabat, ladaikum. Fa'idat taslim, video tasdim. Kamu kena rekod video dan suntinglah ma'at ta'dil. Edit lah sikit video tu. Kita tengok tak video video yang ada penerangan, video yang ada grafik. Kena tengok tak? Ada macam-macam jenis Syazah. Yang mana satu Syazah masukkan? Maksudnya, kamu jangan bagi Syazah video rakaman perbualan awak tu. Tapi video yang dah sunting. Contoh, kamu kata, contoh kamu soal dia minhaj tu Zawaj ya. Zawaj dah kita ambil Zawaj. So, kamu pun tanya dekat orang yang Cina, okay, Haifa, boleh guna bahasa Melayu eh? Nak guna bahasa Cina janganlah, saya tak faham. Macam mana budaya kalau perkahwinan. So dia pun cerita-cerita. Lepas tu kamu edit atau kamu keluarkan perkataan tepi tu. Pakaian dia, masa dia, apa yang dia buat waktu perkahwinan, makan besar ke apa ke. Lepas tu kamu compare pula dengan budaya India. So video tu kamu edit lah. Potong-potong, faham tak? Maksudnya kami boleh letak video dalam video jugalah. Ya, ya, edit video. Okay. Video yang bukan dia rakam 100% tu, raw material lah. Tak budak alih. Pakai filmogora. Filmogora boleh ikutlah apa-apa. Okay, boleh. Nak tengok ni. Okay, boleh. So, takrir ya. Kena tulis laporan. Okay, laporan tu daripada hasil dalam video apa yang dia cakap kan? Laporan ni ada guna analisis. Analisis. Okay. Daripada NVivo tadi tu? Ya. Okay. Cuba dulu belajar NVivo. Kalau tak sempat, tak apalah kamu just sardi maklumat. Sardi maklumat, kamu senaraikan je maklumat buat dalam table pun boleh. Al-Muhim fi takrir eh. Muhtawiyat takrir. Kamu nampak tak screen saya ni? Nampak. Nampak Syufna. Okay. Saya lupa nak tulis set ni, muhtawi atau takrir ni. So, pertama kena ada mukadimah lah. Mukadimah ni adalah khalfiah. Kamu bagi sedikit latar belakang Aina. Latar belakang apa? Sample. Bangsa apa, nama dia, pekerjaan dia, tinggal kat mana, khalfiyah. Kalau ada gambar tu boleh. Okay, lepas tu, madmun. Masuk dalam madmun atau muhtawiyat.
Tawiyat, mulata tarif an tarif an jin. Kamu letak sedikit data belakang tentang bangsa dia lah. So, kalau orang Cina, mana asal usul dia? Dia duduk kat Malaysia, takut aku. Okay, lepas tu terus masuk dekat tahlil. Nanti dah tahlil. Boleh? Boleh. Okay. Lepas tu baru kamu masuk dekat nanti dah tahlil pula. Kamu kena dalam bentuk mukor lah eh. Kamu bandingkan. Lepas tu dekat Al-Khatimah. Okay, kamu tulis sedikit khulasah apa yang kamu dapat istifadah daripada wajibat ini, istifadah dia. So, daripada wajibat ini apa yang kamu dapat istifadah? Ma istifadah lati istafadtu min hadhihi au hadha al-wajibat. Kalau kamu nak ada marajak pun boleh. Marajak ni contohnya kamu rujuk tadi takrif bahasa Cina ke Melayu India, mana sumber yang kamu tengok? Kamu tengok dekat buku ke, al-kutub atau majalah, okey? Okey. Baik tu? Baik. Panjang dia, panjang dia berapa kamu nak? Traditional Arabic. Traditional Arabic. 18 pages muka dalam. Okey, muka surat berapa? Jumlah muka surat 10 banyak 10. Depends kepada kegeribu. Boleh kot, insyaAllah. Cubalah eh, kalau tak boleh nanti kamu bagi tahu ustazah. Okay. Yang ustazah video tadi tu berapa minit? Tak payah apa panjang lah, 3 ke 5 minit. Okay. Doktor, kau bala, kan sekarang COVID kiranya macam mana tu? Ha, tak apalah. Kamu buat video dan call rakam. Oh, boleh? Video call. Video call rakam. Oh. Okay. Ini Ustazah dah update kat sini ya. Ini untuk takrir laporan. Untuk video pula. Video 3 ke 5 minit. Al video. Video ni kamu sunting eh, jangan bagi raw video. Okay. Okay, Izan nak doktor, hal video lah Buddha nak hanu nak tu yang ni fi subtitle bil Arabia? Tak lah. Eh, tulis subtitle, tulis. Oh, okay. Isi dia, hadmul. Isi dia, dia biar kita tengok macam tu je lah ya. Tak, kamu pernah buat video tak? Okay, nak tunjuk video Sazan yang boleh, ada boleh, Sazan. Tulisan video yang ada tulisan ada kita interview tapi kita edit. Ya. Contoh macam kita mula-mula tu kita taruh okay soalan dia apa, lepas tu jawapan orang tu apa sikit ke soalan point balik point. Macam tu boleh. Okay. Sekejap mana video ni contoh. Ni video anak Ustazah lah, tapi ada rakaman, ada tulisan eh. Boleh tengok tak ni? Boleh. Oh, ada tulisan eh. Boleh lajukan, boleh edit lah. Sini Ustazah buat guna handphone je. Guna handphone. Ustazah guna video tu kita kena terangkan ke juga? Kita kena bercakap ke dalam video tu selain orang yang kena interview tu bercakap? Boleh? Boleh juga. Okey. Boleh. Nak juga cakap Izan. Tak, lebih senang berbanding teks. Ya. Faham tak Aula? Ha, kita fikir kesenangan di sini. Ada roja, unsur ila ada roja? Banyak 40. Arba'una ada rojatan eh?
Okay. Arba'una darajatan, 20 li video wa 20 li takrir. 20 untuk video, 20 untuk takrir. So 20 untuk video ni Ustazah akan upaya min jihatul al-madmun, konten, lepas tu al-lugha, bahasa. Lepas tu al-ibda' kreativiti tu untuk video lah. Laukan amin jihad min takrir. Takrir, nau at-taqim, darajat yakni madmun, konten. Sorry, patu tahlil, cara wa tahlil, salah guna. Yadawi, kuranglah sikit macam menu lah. Laukan nami guna program MBU ke atas CI adalah masa. Lepas tu, tori patu takdim. An-natijah, cara awak present data tu pun saya bagi masa kita. Okay, boleh? Tapi asyara sofat apa? 10 muka sahaja. Fahim tu? Fahimna. Okay, hal hadhi maklumat wadah? Wajib jamak ni? Wadah. Lakin rupama adat al-afrad fil majmu'ah tu tak seimbang lah. Ada yang tiga, ada yang dua. So yang dua tu nanti saya mungkin akan bagi ihsan sikit lah sama ada adat muka surat ke atau tak apalah, saya pertimbangkan lah sebab dia buat dua orang ya. Saya bagi ihsan lah. Maaf lah tu. Ada apa? Majmu'ah. Aha, dah pilih dah? Sudah. Sebab saya masa depan Ustazah terangkan tu kita orang macam dah buat rangka nak buat apa. Masa Ustazah terangkan kelas yang pertama dulu. Awalnya. Itulah sebab banyak sebab kita kena prepare sebab, sebab kami kerja juga. Takut. Tu takut tak terkejar. Okey. Ba'da anasyarah tu hadha. Izan, antum al-an halaltum. Kamu kan dah mukhabalah. So kamu tengok apa yang boleh merge dengan maklumat yang Ustazah terang tadi, kamu pakailah. Mana yang nak tambah, kamu tambah. Tapi Ustazah, saya rasalah tajuk saya tu dia bukanlah agama mana. Sebab orang yang kami interview semuanya bangsa lain-lain. Dia masih ajenas. Terima ke Ustazah sebab ada India, Cina dengan dia pasal, Melayu. Dia pasal konsep kematian. Macam mana satu agama, satu kaum tu macam mana dia ni. Okay, boleh ke Ustazah tajuk tu? Lega hati. Sebab dah buat. Alhamdulillah. Ya Allah, makasih. Sebab saya cerita tentang ni Sasa, mafahim al-mawts, apa budaya mereka ketika pengebumian, cara pengebumian, itulah saya tak tahulah benda tu berkaitan dengan agama ke tidak, waktu saya confused. Tak apa, tadi saya tak ada mood lah, saya sedih gitu. Yelah sebab dah mula. Sebab dah buat dah. Okay, ya. Alhamdulillah. Syukran jazilan Ustazah. Okay. Tanul usahir insyaAllah. Okay. Boleh semangat sikit. Tadi saya sedang apa? Mabunan usahir umurakum insyaAllah. Nanu amin. Tahain namin al-fasal di muda sa'atain illa robok. Ladaikum ay soal akhar. Anak ini soal tapi soal dia tak ada berkaitan dengan hazimadah. Saya nak tanya arok je Ustazah, tips sikit. Kalau yang lain nak stay pun boleh stay. Kalau Ustazah free sedikit waktu boleh ke? Untuk apa? Sebab nak tanya tentang saya punya research. Sebab kami semua, semuanya kami tidak boleh buat untuk apa manhaj kami dengan manhaj Kaifi. Lepas tu kami semua kena buat tahlil khitab. Semua orang kena buat macam tu atas urusan apa soalan COVID-19 semua tu. Jadi kami semua rasanya semua dah ada kan tajuk khitab apa tentulah. Jadi saya nak, Ustazah kan suka adab. Nampak Ustazah punya passion tu more to adab kan. Ada tak tips untuk kami macam how this apa the best practice untuk tahlil teks ataupun cerpen, novel. Discuss analysis. Banyak kepada adab lah. Saya tanya tip lah sebab takut kami dah mula, lain dia pula dia punya kiblat dia macam tu. Okay, Ustazah ada contoh? Contoh tidak
Okey, alhamdulillah. Syukran jazilan. Terima kasih. Terima kasih Izzat juga yang bertanya. Ustazah bagi, Ustazah memang ajar tajuk ni, discourse analysis. Oh, I see. Sebab esok kan kena present dekat depan Dr. Ghazali kan, kena hentam lagi macam minggu lepas kan. Tajuk yang saya pernah bentang kat Ustazah masa saya research pun kena tolak sebab sebab takut tak dapat selesaikan dalam tempoh 3 sem. Okay, Ustazah bagi contoh Okay. Dekat WhatsApp. Oh, Google. WhatsApp lagi tak? Mana-mana pun boleh, saya tak kisah. WhatsApp boleh juga. Ada Ustazah ada banyak contoh Alhamdulillah, terima kasih Ustazah. Doktor Asim tahu Doktor Asim? Eh tahu, itu lecturer saya. Dia buat tahlil kitab ni. Oh, ya Allah rindunya. Ustazah bagi dekat ni Jalan grup. Kamu nampak ke skrin Ustazah ni? Nampak muka Ustazah. Yang cantik. Okay, ni Ustazah bagi terus lah sebab nanti lepas ni Ustazah tak on dah. Jadi pengasuh. Okay. Kau pengasuh Ustazah, murabiah mulia. Murabiah Ustazah tu. Murabiah yang mujahidah gitu. Okay. So boleh tengoklah Ustazah bagi. Tapi semua tahlil kita tak boleh tasmik tu bergantung ke? Tasmik dia bergantung kepada tajuk. Tapi corona, gaya Dr. Gas menggalakkan kita orang tu buat discourse analysis. Gaya Dia tak halang tapi dia tak galak. Macam mana ayat dia? Macam tu lah. Dia tak menggalakkan sebab dia risau. Sebab dia nak kami semua GOT. Tajuk kami pula acar-acar nak korporat lah, nak apalah. Semua kena buat kaifi semua. Jadi nak buat muka balat tu Dr. Tegas kata susah, dia cakap lah. Dr. Azim pun setuju kan dia cakap. Tapi Dr. Ayu kurang setuju. Sebab boleh ada cara lagi lah kan. Dr. Ayu kata boleh lah, dua orang saya stress. Tapi anyhow kita follow je Dr. Ghazali sebab dia yang ajar kita kan, yang manhaj apa tu? Bahas. Okey, dapat dah Dr. Asim punya ni. Punya. Ada lagi dalam bahasa Melayu pun ada. Orang analisis filem Anak Mami. I see. Orang buat analisis filem boleh? Itulah. Ustazah, discuss analisis tu subjek degree untuk UiTM Rasa rugi pula tak masuk UiTM. Rasa rugi tak ambil double degree tiba. Ulang alik, gombak Syahalam. Ya Allah. Subhanallah, mati aku duduk ya hidup sini. Awak buat ni, apa tu ni yang awak buat mukorona baina ajenas ni boleh juga? Boleh juga, kita orang buat diskresis tahlilkan filem tu je. Ini bukan diskres lah. Tahlil apa, sakafah baina sakafatain ni. Mukorona baina sakafatain. Tapi itu nak kena kaifi ya Ustazah kalau tu. Tugas tak, dia tak bagi kaifi. Dah. Sebab kamu dah buat dah mukabalah ni, cuba tanya. Faham? Okay. Sebenarnya boleh je kan? Apa-apa pun boleh sebenarnya yang tajuk research tu kan? Tapi itulah cara kita nak laksanakan tu. Bincanglah balik elok-elok. Bukanlah. Okay, dah dapat yang kedua. Anak Mami. Ni sangat detail. Alhamdulillah. Analisis bahasa di dalam website Arab ada juga. Ataupun di dalam penulisan tajuk akhbar. Banyaklah boleh buat. Kamu pilihlah mana-mana nak bahagi-bahagilah. Itulah. Macam Khadijah dia dah dapat novel kan Khadijah kau? Ya saya novel dengan surah. Saya cerpen beli English dengan Arab. InsyaAllah boleh laku. Ada tajuk tu. Tapi anyhow terima kasih Ustazah. Semoga benda ni boleh tidak tersalah kiblat gitu.
supaya anak murid saja, anak murid saja SB saja supervising dia buat pasal analisis apa dia kata komunikasi non verbal dalam filem Bila. Oh. Dalam filem Bila dekat Korea ada Itu tesis. Terima kasih banyak-banyak Ustazah. Terima kasih banyak-banyak. Syukran jazilan. Syukran jazilan. Okay. Al-Qadim. Blended learning anak ukti kumpul soli ikmal al-wajib. Sorry, suara terputus tadi. Saza punya suara terputus. Kami tak dengar. Uswa al-qadim blended learning anak ukti kumpul soli ikmal al-wajib. Al-jama'ah. Okay. Baik. Mahfum. La yu, la tujad hissa mitlu hadhihi. Okay. Aimna. Izanfi ayyamul. Ha, yaumul arba'a, yaumul arba'a ma indana hissa walakin utikum fursa bi a'dad aw li kitabat at-tahlil. Okay. Syukran. Syukran jazilan ustazah. Barakallahu fik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.